kita kena ingat sumbangan dan pengorbanan ahli-ahli sebelum ini. Mereka tak harap apa-apa. Tak dapat pangkat. Tak dapat apa-apa hadiah. Hanya nak lihat DAP berjaya saja. Hanya nak lihat sebuah negara yang lebih adil sikit saja. Kita kena ingat ahli-ahli ini. Itulah sebabnya saya kena sebut hari ini. Mereka yang selepas berjaya dapat pangkat, dapat jadi exco, jadi kepala menteri, jadi menteri. Kalau mereka lupa sama pengorbanan ahli-ahli ini, jangan cakap saya tak bagi amaran. Saya akan arahkan disiplin diambil terhadap mereka. Ada orang yang ingat, oh, sekolah jadi exco boleh jadi Datuk. Ini kita punya hak. Tak boleh. Ingat adik-adik sebelum ini berjuang berhabis-habisan dapat apa? Tak dapat apa-apa. Hanya nak lihat negara kita lebih baik. Kita berjuang bukan kerana kita nak dapat pangkat-pangkat tinggi. Tak ada. Baru jadi ahli exco berapa bulan sudah nak jadi Datuk sana jatuh sini. Ada ketua menteri pun tak ada. Saya 10 tahun saya pun tak ada. Adakah ini bermakna saya gagal? Tak ada. Kerana yang lebih penting ialah semangat ahli-ahli kita. Untuk mereka yang lupa daratan, jangan cakap saya sebagai Setiausaha Agung saya tak bagi amanah. Saya nak gunakan kuasa saya sebagai Setiausaha Agung. Kalau anda lupa daratan, saya akan ambil tindakan disiplin. Tak kira apa you biar jawatan, jangan main-main sama saya. Betul tak? Betul tak? Itulah pandangan yang saya terima daripada ahli-ahli. Jangan lawan sama parti. Jangan lawan sama kepimpinan parti. Jangan lupa bahawa anda menjadi wakil rakyat untuk rakyat, bukan untuk diri sendiri. Boleh? Boleh tak? Boleh. Nah, kalau mereka tak suka sama saya, apa? Tak suka, tak suka. Yang penting ialah kita mesti berpegang teguh ke atas prinsip. Saya tak kira apa jawapan. Sekali lagi, you tak hormat perusahaan parti, saya akan ambil tindakan. Jangan main-main sama disiplin parti.